Sampai bila harus rakyat tanggung jerebu ini? Isu jerebu yang semakin parah menjadi topik panas di media online pada sepanjang minggu ini. Apa yang dipersoalkan ialah mengapa saban tahun jerebu berlaku di negara ini. Benar kerajaan Malaysia telah mengambil beberapa langkah untuk menangani kesan jerebu seperti melaksanakan pembenihan awan, menggalakkan orang ramai agar sentiasa berada dalam rumah dan menutup sekolah-sekolah. Sejak 12 September lalu, operasi pembenihan awan di Sarawak telah dilakukan dengan kerjasama Jabatan Meteorologi Malaysia, Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, Tentera Udara Diranya Malaysia dan Jabatan Bekalan Air Labuan. Namun, keadaan jerebu tidak menunjukkan tanda-tanda ia akan pergi. Data yang dikeluarkan oleh Asian Specialized Meteorological Center, ASMC, menunjukkan titik-titik panas masih aktif di kawasan Sumatera dan Kalimantan, Indonesia. Data Air Pollutant Index API atau indeks pencemaran udara yang dikeluarkan di Jabatan Alam Sekitar Malaysia pada 20 September pula menunjukkan empat kawasan di Sarawak berada pada tahap tidak sihat dengan bacaan API antara 201 hingga 300. Sementara di Sri Aman API mencatatkan bacaan 402 iaitu tahap berbahaya. Perdana Menteri Tun Dr Mahathir berkata kerajaan mungkin akan menggubal undang-undang supaya mereka yang melakukan pembakaran terbuka di tanah mereka walaupun ia di luar Malaysia bertanggungjawab mengenainya. Difahamkan pada tahun 2016, negara anggota ASEAN telah bersetuju untuk menggunakan pelan hala tuju ASEAN dan pelaksanaannya ke arah mencapai sebuah rantau yang bebas daripada jerebu menjelang 2020. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar ketika itu, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, ia adalah hasil perbincangan mesyuarat dalam persidangan pencemaran Jerbu ASEAN ke-12 melibatkan lebih 100 perwakilan yang berlangsung di Kuala Lumpur. Turut dicadangkan ialah penubuhan Pusat Penyelarasan ASEAN atau ASEAN Coordinating Center ACC yang akan beroperasi di Indonesia, katanya. Apa sudah jadi selepas itu? Politik perebutan kuasa memerintah terus mendominasi rantau ASEAN sama ada di Indonesia, Malaysia, Filipina dan Thailand. Semua negara berebut untuk menguasai ekonomi di rantau ini dan di dunia amnya alam sekitar terus diabaikan. Pemantauan syarikat-syarikat peladangan yang besar kelihatannya terus dikesampingkan. Pemimpin kurang beriltizam apabila menyentuh tentang alam sekitar. Sebaliknya mereka mengambil sikap tuduh menuduh dahulu. Ini dapat dilihat apabila Menteri Indonesia Siti Nurbaya mengatakan jerebu adalah berpunca dari Malaysia. Sementara itu, pengarah eksekutif Majlis Negara-Negara Pengeluar Minyak Sawit CPOPC Tan Sri Yusof Basirun berkata, tindakan menyalahkan industri minyak sawit atas bencana jerebu adalah tidak tepat memandangkan peladangan sawit secara amnya bukanlah punca pembakaran berkaitan tindakan menyalahkan berbanding fakta sebenar tidak membantu justru itu pendekatan lebih serius dan beranalisis perlu ada yang menyediakan sumber untuk mencegah kebakaran daripada merebak katanya dalam kenyataan dipetik bernama begitulah sikap mereka yang saling menafikan dan tuduh menuduh dalam keadaan jerbu yang melanda, adakah kita masih terkial-kial untuk mencari fakta dan analisis? Sedangkan pelan halal tujuh ASEAN menjadikan rantau ini bebas daripada jerbu menjelang 2020 telah dimaktubkan pada tahun 2016. Wahai pemimpin politik dan korporat, kita hanya ada tiga bulan sebelum sampai ke tahun 2020. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.